Eh, Shanten Wei, Shanten Wei. Kita dekat Shanten Wei kat sini. Lau Pasar, kat sini Lau Pasar. Okay. Now here got a lot of tourists to come. Sini banyak orang turis datang untuk makan sate. Okay. So kita pun datang sini makan sate lah. Breakfast key tu. Ada cuba sisi bukit. Okay. Open air, let's see, open air. Satu nombor satu, sebab dia ada sat. Kita nak pergi makan satu ni, okay? Sakit juga, so ini kita suka dia. Sati, oh, the shop was sati. Pick and choose. Saya lupa hari ini satu lima. Bapak dia. Apa khabar? Nombor 3 ni dia. Mana sate for you guys? Oh, saya nak pergi sate Sumang lah. Ni lah sate Sumang kau tengok. Ya, khabar baik. Hey. Ini sate ni lawan-lawan. Kita bakar lawan orangnya. Di mana? Saya hantar dulu eh. Hai. Saya dengar sate Sumang dah buka kat sini. Nombor 1, store nombor 1 ni dekat Robinson Road. Okay. Nak makan sate boleh tak? Boleh. Dah eh, okey. Terima kasih. Terima kasih, sis. Thank you. It's so nice. It's open air. Oh, nampak kau, ambil kau. Sumang sate number 1. Ya, lama lah dia. Ada guest lah. Guest artis. We have a guest artis today. Mama dia nak rasa ni. Nak rasa sate. Sate Sumang. Okay. Makan senang lah. Nampak? Let me... Alamak. Selamat Hari Raya. Nampak kecil dia main api ya. Dah bakar dengan cantiknya. Abang ni single and available. Tak pernah. Nak sate ke nak orang ni boleh. Ramai lagi di sini. Di sini lah. Mana-mana nampak. Tengok-tengok. Ini apa sotong ni? Sotong lagi apa? Ayam kambing lembu bapak. Ayam kambing lembu bapak. Sotong udang. Dendeng lagi. Ni udang. Sambal. Sambal udang ni. Salut dengan sambal. Sotong dengan sambal. Salut dengan sambal ni. Ha, kau nampak? Kau nampak? Kau nampak? Kau tengok. Betul orang order. Thank you. Store nombor 1. Ya. Come. Store number 1. Okay. Kalau datang sini on a Saturday night, if you come on a Saturday night, if you come to Sate Sumang, kalau awak datang ke Sate Sumang, nanti diorang awak cakap diorang awak nak meja. You can ask them, you say that you want a table. They will grab for you a table. So you don't need to go and search all the whole entire area. You can just wait here at the corner because it's by the roadside. Kerana dia di tepi jalan ni, tepi jalan di Robinson Road. It's by Robinson Road. There's another one more at Canberra Walk. Canberra Walk, 115 Canberra Walk. Yang lagi satu di Canberra Walk. Yang lagi satu di Lau Pasat kat sini. But I think Lau Pasat is very tourist type of area. Di tempat ni ber... No. I'm not doing live. I'm just pre-recorded. So don't I feel very tourist around here because it's so crowded. There's a lot of people just right behind me. Ini juga. Abang tu kaki. Ini apa? Okay. Ini sorry. Ini babat. Ini lembu. Lembu ada tanda. Lembu. Untuk dia. Ini prawn kita. Kita punya speciality. Kita punya barbecue prawn. Ada sambal. Ada sambal special. Sotong dia pun ada sambal. Yes, barbecue. Sambal barbecue. Okay. Kita ada dinding. Ini ayam. Ayam dengan kambing. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 macam, 7 macam. Kalau kau makan berapa dapat dinding free? Tak kira makan datang makan dia kasi dinding eh. Betul tak bang? Betul. Kau datang jumpa abang ni apa nama bang? Bye. Bye.
Bye. Aku tak cam. Thank you. Okay, enjoy. Lama. Sate babu fresh eh, kambing udang, sambal udang, and then the Dede whoever come here will get this barbecue dindi free. Kita mau makan bismillah. Tidak, lembut. Very nice. Tender? Terasa. Terasa. You eat the corn nanti. Corn dia terasa. Bapak dia pun lembut. Bapak dia pun lembut. Babat pun lembut eh. Orang yang tukang bakar ni memang pandai bakar. Everything the meat is so tender. That means the person that barbecue this meat is a professional eh. Dia pandai bakar. In satay, it's not about only the ingredients, but it's how you bakar or you barbecue the meat and the seafood, okay? Okay. I'm going to try this one, the sotong nabi sotong. Sotong, sotong, okay. And ada sambal kicap tak kalau nak? Nabi, Nadi. Ada eh? Alamak, ini sotong. This is the squid, okay, with the sambal kicap. Ikan with the sambal kicap. Spicy black sauce. Memang sedap. Dek, kau diam aja, Dek. Tengah menikmati, sedap. Sotong ni memang sedap. This one so soft. The squid so good. Berapa eh? Aku tak tahu eh. Sini this is tourist site. Let me tell you first. You want to makan and enjoy, you don't complain about the price. I'm telling you. Jangan komplain harga. Dia punya sotong punya sedap. Huh? Hmm? Very nice. Very nice? Sedap. Kalau dia dah kata sedap tu sedap. Dekat depan saya ni ada tukang masak ni. Dia ada chef. Chef. I have chef in front of me. If you say the bapak rumput dia cakap apa eh? Facts. Huh? Stripes lah. Something like that lah. I don't know lah which part of the animal organs. It's very tender means it's tender, okay? Now when you come and eat this kind of thing, don't forget. Why? Because of the sauce. Sudah betul. Confirm. Sumang sate is a must. Very sedap. Bukan the big one. And now is the moment with the kuah. The peanut sauce. Ayam dia pun sedap. Sedap, kuah dia pun sedap. Very sedap. Ha? Udang. Sambal kicap dia pun sedap. The sambal kicap very sedap. Lembu dia punya lembut. Sate sumang memang best. Kawan kata ni nak makan dendeng eh. Wanna eat the dendeng. Sedap. Nak tak nak pun kena cakap sedap. Eh tak, memang sedap. Confirm? Confirm. 100%? 100%. 100% by Sate Sumang. Ambil kau. Sambal kicap dia punya sedap. Alamak. Dia punya the black sauce. Orang kopi ke? Orang depan aku tengah ngangan nampak aku makan kuah udang.
Oh. Oh. Udang fresh. Ah, udang. Tepat kan? Fresh udang tu. What do you think about the satay? Nombor satu lah satay number one. You pun order satay number one, satay sumang. What do you think about the satay? Hai. Sekejap, sekejap. I order dengan orang selalu. Oh, ya ke? Datang selalu ni dengan orang. Yeah. The squid, the prawn, everything. They clever to barbecue the whole thing. No, it doesn't overdone. Kalau if it's... No, it's very... Chewy and nice and yeah and not so sweet and the gravy ya yeah, got some shock you know what I'm saying kan. Yeah, this is the best satay so far. Thank you so much for supporting me and my TikTok. Hey, you are the boss man. So, come to Lau Pasar or Buntat Street or Robinson Road to open air market to satay stall number one. Satay stall number one, Satay Sumang. You can see the photo. Mim, sedap dek? Sedap. Semua orang pun sedap. Alhamdulillah, semua sedap. Very nice. Very, very good. Okay, tak apa tak datang memang rugi. You never come, you rugi. Okay. Signing out from Lau Pasar. Bye-bye. And the abang-abang, terima kasih so much. Thank you. See you again. Bye-bye. Bye. See you. Bye, terima kasih. Thank you. Bye. Thank you, terima kasih. Kita jumpa lagi Terima kasih. Hai, apa khabar? Hello. Thank you. Terima kasih. Sedap betul satu tu. Ah. Satay dia tahu tak pernah nak peranjat makan satay nombor satu. Tapi everyday, right? Everyday buka, everyday pasar malam makan kat sini kan ambil. Penuh. Okay, thank you. Terima kasih. Bye.